kita baru selesai majlis taklimat peringkat daerah Kinta. Ini saya mulakan satu terasi baru yang dulu pernah dijalankan oleh almarhum Tun Abdul Razak. Yaitu bukan saja dengar taklimat di peringkat negeri tapi turun ke daerah dan dengar masalah di daerah. Masalah daerah itu ya dari paritnya, dari pembinaan sekolah barunya, kerosakan yang berlakunya, banjir. Ini maknanya pimpinan daerah, negeri dan negara itu bukan sahaja melakar dasar yang uh, makro, yang indah tetapi memastikan pelaksanaan di peringkat akar umbi yang menyentuh kehidupan rakyat secara langsung. Dari segi angka pertumbuhan ekonomi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lain syakar tum la adi dan nakum, in kafartum tum inna azabillah syadid. Kita tahu keperluan untuk kita bersyukur atas nikmat diberikan. Negara aman. Bila sebut aman, peranan apa? Peranan tentera, polis, pasukan keselamatan, penguat kuasaan. Politiknya stabil. Alhamdulillah kerjasama seperti mana yang ditunjukkan dalam pimpinan negeri Perak Darul Tuan, Datuk Syarani dan seluruh pasukannya Kemudian ekonominya dipacu dengan baik Kerana tata kelola baik Kalau budaya kita guna kuasa Nak cari kekayaan bagi beberapa kerat manusia Negeri tidak boleh dipacu dengan baik bila ekonomi kita meningkat Dan Alhamdulillah Kerana Dari angka yang Diterbitkan semalam Oleh um, Badan Statistik DOSM Pertumbuhan kita Pertumbuhan ekonomi Malaysia Suku tahun keempat itu Amat Membanggakan Lebih baik daripada yang kita unjurkan pelaburan tertinggi dalam sejarah pengangguran rendah inflasi rendah pendapatan rakyat meningkat walaupun kita masih hadapi beberapa masalah seperti kita tahu dengan kekuatan ekonomi dan pendapatan meningkat kita jaga rakyat buat apa dana itu yang kita dapat untung puluh bilion kepada siapa? Pertama kepada rakyat. STR dan SARA. Itu 15 bilion ringgit setiap tahun. Bukan kecil. Maknanya kita gunakan keuntungan itu balik kepada rakyat. Kemudian kita gunakan dana lagi 15 bilion ringgit, 18 bilion ringgit untuk tambah allowance dan gaji penjawat awam yang telah berkhidmat dengan baik kepada negara. Jadi cara kita terima kasih ialah hargai kerana dah berapa belas tahun, dua belas tahun, tiga belas tahun tak naik gaji. Jadi kali pertama kita naik, mudah-mudahan kerja pun lebih baik. Saya ucap terima kasih kepada semua penjawat awam. Jadi bila kita bincang soal ekonomi ni, saya minta kawan-kawan ada penaga, ada daripada Greek, Crow semua datang pada hari ini. Kita kena faham bahawa negeri ini kalau aman, ekonominya baik, hentikan amalan curi, harta rakyat dan sakau atau rasuah ini, kita boleh bangkit. Malaysia ini punya potensi yang sangat baik. Di ASEAN ini lihat umpamanya prestasi ekonomi. Malaysia catat di antara terbaik. Ringgit kita prestasinya terbaik di seluruh Asia. Ya. Jadi sebab itu kita harus pertahankan. Jangan kita terbawa-bawa dengan masalah-masalah bangkit nak bergaduh pecah belah antara kaum ini bila kita sebut keluarga jadi Nancy Syukri bangkitkan soal ini asas dia ya didikan itu penting dari awal dididik sebab itu dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu syurga itu di mana jannati itu syurga Baiti. Rumahku, syurgaku. Maksudnya mesti asal pada rumah. I, bapa, ibu. Itu menjadi bukan saja pendidik dengan kasih sayang. Tapi contoh yang baik kepada anak-anak. Mudah-mudahan dengan majlis uh, peluncuran dasar kasih keluarga ini bayangkan kita bincang bincang soal ekonomi sekarang ni IT teknologi maklumat digital transformation energy transition tetapi pangkalnya masih keluarga sebab itu saya menyokong dan memberikan segala dorongan kepada menteri dan kementerian untuk fokus dalam soal pembentukan keluarga yang sehat dan murni. Dan dasar kasih keluarga ini satu peringatan kepada kita. Dalam kita riuh rendah, sibuk mencari dana dan membina kekuatan negara dengan segala kecanggihan, sistem pendidikan baru, kemudahan baru, kita jangan remeh dan tinggalkan asas pendidikan keluarga dan kasih keluarga sebagai pengkalan dan asasnya. Ini sebab mengapa program ini diluncurkan pada hari ini dan saya sekali lagi ucap terima kasih kepada Menteri Besar Tuk Syarani dan SUK dan seluruh Jentera Kerajaan Negeri yang memberi kerjasama kepada Kementerian dan Kerajaan Persekutuan untuk menjayakannya. Program ini juga mencakupi jelajah Jahtera Madani. Ini beberapa prakasa atau ikhtiar yang kita ambil cari jalan bagaimana keuntungan besar negara ini boleh dipulangkan kepada rakyat. Pelbagai inisiatif. Sekolah, kita tahu sekolah banyak menghadapi masalah-masalah. Tadi di taklimat gawai daerah, kita bincang juga untuk kedudukan sekolah. Terima kasih kepada peranan PIBG, terutama pengorbanan guru-guru, guru besar dan pengetua. Kita akui itu. Tetapi kita juga tahu berapa keperluan asas. Tahun ini kita mulakan keputusan, eh, keputusan hmm, iaitu memulakan sekolah ini, masukkan ke sekolah di peringkat lebih muda, umur enam tahun. Ya. Ada yang mula orang gelisah 6 lah, Enam tahun dia kata, banyak belum sedia. Tapi saya kata satu dunia ni kebanyakan negara terima kemasukan sekolah ke sekolah itu umumnya 6 tahun. Kalau kita ketinggalan 1 tahun, kita tidak boleh bersaing. Dan anak-anak kita umur 6 tahun sekarang, bukan masa saya dulu umur 6 tahun. Dah lebih segar, lebih pintar, lebih terdedah dengan semua bidang ilmu pengetahuan. Jadi kita bagi didikan. Bila 6 tahun, maknanya 5 tahun dah kita bagi kebudahan prasekolah. Berapa keperluan tambahan? Hampir satu bilion ringgit lagi. Tambah lagi. Untuk apa? Untuk anak-anak kita. Jadi jangan lupa. Dulu tak dipikirkan nak cepatkan. Bila kita cepatkan satu tahun, belanjanya satu bilion ringgit. Tapi ini satu keperluan. Kalau negara nak maju, keluarga nak maju, bagi dia pendidikan sebaik mungkin. Kalau bagi darjah satu, Mesti mula dengan prasekolah. Bila mula prasekolah dengan darjah satu, kena tambah guru. Tambah guru, tambah bilik darjah. Tambah lagi peruntukan. Nah, ini yang kita lakukan kerana sentiasa fikir soal keluarga, soal anak-anak, dan keselesaan ibu bapa yang perlu kita berikan perhatian untuk menjamin Kemakmuran negara yang sebenarnya. Kemudian kalau kita perinci sekolah, kita ada didikan. Dan kita bukan nak bagi pendidikan, sampaikan pendidikan dan maklumat biasa. Kita nak anak kita itu dididik sebagai anak bangsa yang punya akhlak, yang punya nilai. Tapi juga kepintaran dan kecelikkan dalam segala bidang ilmu baru. Sebab itu anak-anak muda, pelajar, sekolah rendah sekarang. Dia bahasa Melayu wajib. Perkenalkan bahasa Inggeris. Ada anak-anak India dan China diberikan ruang belajar bahasa mereka masing-masing. Kemudian dasar pendidikan Islam yang lebih mendalam. Maksudnya ada bidang Tibet. Kemudian ada juga peluang untuk mendalami Islam. Dengan uh, mahat tafiz dan kemudahan-kemudahan pendidikan Islam. Ini yang kita perkenalkan untuk membentuk keluarga. Dan keluarga di Malaysia itu keluarga yang punya pendirian sikap pribadi yang menyeluruh. Tidak terasing. Kita bukan didik anak Malaysia seperti mana anak di Barat atau di Eropah. Kita ada identiti kita sendiri. Kepribadian kita sendiri. Mesti pintar. Mesti celik budaya. Mesti celik teknologi dan IT dan artificial intelligence. Tetapi masih berakar kepada negeri sendiri. Berakar pada budaya, pada agama, pada penekanan prinsip akhlak. Ini yang membedakan kita dengan dasar pendidikan yang diluncurkan termasuk pelan pendidikan baru ini oleh menteri Fadlina iaitu supaya pendidikan itu memperbaiki menambah ilmu dan memperbaiki akhlak dan adab. Selalu saya popularkan adabani rabbi faahsana ta'dibi. Selalu doa kita supaya perbaiki adab. Pada hari ini juga, saya sebut tadi sejarah-sejarah Ramadan ini, kerana ini satu hal yang menarik. Kita tak mau masyarakat kita itu ketinggalan. Ini yang saya umumkan sebahagian. Tapi kita kata kita ada badan korporat, kita ada bank, kita ada pegawai, -pegawai kanan yang berpengalaman. Boleh tak kita manfaatkan pengalaman mereka, kepintaran mereka untuk turun ke kampung? Kita asal kampung. Tapi kadang-kadang sudah tercabut daripada akar tradisi kampung yang lama. Jadi ini percobaan kita dalam 2-3 tahun ini untuk minta, kamu siapa? Ketua Asyikusan Negara. Asyikusan Negara itu nombor satu pentadbiran negara. Kamu siapa? Ketua Pengarah KSU. Ini orang besar-besar. Tetapi kita minta dia boleh tak beberapa bulan sekali turun ke kampung, Kampung asal atau kampung pilihan kamu. Dan kamu cuba selesaikan masalah dengan mencadangkan projek ekonomi atau membaiki sekolah mereka dan cadangan-cadangan yang lain. Maka sejahtera Madani, kampung angkat Madani, sekolah angkat Madani supaya pengurus bank yang jaga ratusan juta ringgit itu. Ya. Bagi pandangan dia tentang masa depan negara dan masa depan ekonomi. Boleh tak kamu turun ke bawah? Pergi ke Lahak Yui ke? Pergi ke Cok Tok Kun ke? Dan lihat masalahnya berbeda. Ha, ini yang dikemukakan dan saya kira dalam kerangka membentuk masyarakat yang dikelola oleh uh, Datuk Sri Nancy Shukri ini membina masyarakat dengan pelbagai jentera kerajaan harus selaras dan beri kerjasama. Ini bukan urusan satu kementerian. Ini urusan negara. Ini urusan kita. Ini urusan ibu bapa. Ini urusan rakyat semua. Bagaimana boleh kita cuba tingkatkan peranan dan jayakan projek yang telah kita umumkan. Begitu juga dengan skim insurans kesejahteraan rakyat seperti mana yang disebut tadi beberapa ikhtiar baru untuk meringankan beban rakyat. Jadi saya minta ibu bapa, rakan-rakan, saudara-saudari yang hadir faham apa yang dilakukan dan tahu kita sedang ikhtiar sedaya upaya kita. Ya, Islah mastata'tu ya. Mana perubahan sedaya upaya kita untuk memperbaiki dan sihat rakyat. Apakah kita punya jawapan semua? Tidak. Tapi kita ikhtiar sebaik mungkin dan kalau ada pandangan maklumat, maklum balas sampaikan dan kita cuba perbaiki dari masa ke semasa. Tapi seperti mana kita rumuskan dalam perbincangan tadi dengan pegawai daerah yang penting ini projek-projek rakyat. Utama keutamaan sekarang ini projek selangsung rakyat. Kalau banjir kecil, nak selesaikan banjir besar untuk selesaikan seluruh masalah Sungai Perak, itu belanjanya mungkin berbilion hakisan pantai mungkin 3 4 bilion tapi nak betulkan parit di Ulu Kinta ni mungkin tak sampai 1 juta. Selesai yang tu dulu. Karena itu tepi rumah Pak Cik Mat. Tepi rumah bedah sebut bedahlah Azizah kata bedah mana pula dah. Nah, jadi saya harap tumpuan kita daripada sekarang untuk menyelesaikan masalah-masalah rakyat. Jadi sekali lagi lah saya nak nyatakan penghargaan kepada rakan saya Menteri Besar. Dia apa ni sesemua sikit pun datang dengan semangat syarah ni tak nampak macam sesemua pun. Bila duduk pakai sesemua Terima kasih. <laughs> dan uh, Nancy Shukri dia anak Sarawak yang pintar dan saya bangga kerana komitmen dia sungguh-sungguh untuk menjayakan program di kementerian dan uh, untuk me me melihat kebajikan keluarga dan seluruh jentera kerajaan yang hadir. Hari ini kalau sudah tengok semua ya menteri-menteri eh, semua pembesar kanan semua ada di, negeri dan persekutuan. Oh nak minta apa minta sekarang? Dan terima kasihlah atas kesudian mereka menjayakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Sikit yang kita ketinggalan sebab um, tadi bila dengar rayuan daripada negeri uh, Perak dan terutama di kawasan Kinta ni dia tak minta projek besar-besar ni. Dewan dah ada siap cantiklah. lah Jadi yang dia minta beberapa program yang kecil yang boleh diselesaikan ya, um, untuk uh, faedah rakyat sekarang ya, yang disebut projek-projek kecil yang boleh diselaraskan. Jadi kerana saya hadir di sini, jadi sementara uh, kita ran, rancang projek besar-besar ni, ya, uh, apa sahaja yang perlu uh, sekarang uh, parit ke uh, sekolah bocor ke ya, kelas tambahan kecil-kecil ni kalau 5 juta ringgit kita cuba selesaikan sekarang juga ya, Okay. kalau lambat pelaksanaan salah pegawai daerah saya dah umum hari ni um, bagi hari Selasa, hari Senin hari Senin itu hari Senin, kita boleh hantar cek Amin Hamzah, nah? okay. terima kasih Assalamualaikum